Hey, what's up gang? Saya Solah Idris dan hari ni kita akan bercerita tentang sneaker terminology 101. Alright, sebelum kita start episod hari ni, tolong like video ni and subscribe kalau korang belum lagi sebab kita upload setiap hari jam 9 PM. Number 1, hypebeast. So hypebeast ni merujuk kepada orang yang beli hype. Beast merujuk kepada binatang, tapi dia bukan hype binatang. Dia adalah orang yang beli barang yang in trend ataupun trending. So basically sekarang off-white tengah trending, so dia akan beli off-white punya barang walaupun dia tak minat. Tu adalah hypebeast. Number 2, reseller. So basically reseller ni adalah middleman. Ramai orang tak berapa gemar perkataan reseller ni sebab diorang lah yang naikkan harga. Tapi secara tak langsung middleman memainkan peranan penting dalam sosioekonomi. Sebab diorang lah yang up barang-barang yang tak terjual ataupun tak laku supaya benda tu gerak kepada consumer. Dan diorang juga open pintu kepada korang untuk cari barang-barang yang lagi limited edition. Contohnya korang tak boleh beli Rolex di kedai Rolex sebab Rolex mostly dah sold out, so korang kena cari trusted reseller juga. Ataupun contohnya kasut Nike Off-White Chicago, sangat susah nak jumpa dan most likely korang kena beli dengan reseller. Number 3, restock. So restock merujuk kepada apabila kasut-kasut yang dah sold out ada balik. Tu maksudnya restock. So bila ada orang kata, "Oi, ada restock yang low panda." So korang kena pergi belilah sebab benda tu dah sold out dan ada demand dan ada restock. Number 4, SB. So SB merujuk kepada skateboarding. Biasanya korang akan nampak perkataan SB ni pada kasut-kasut Nike SB. Salah satu kasut Nike SB Dunk yang famous adalah kasut Nike SB Dunk Low Travis Scott, Strange Love, SB Dunk Lobster. Ni antara kasut-kasut SB Dunk yang famous. Number 5, OG. Alright, so OG merujuk kepada original ataupun original release. Tapi zaman dulu orang panggil OG ni original gangster lah. So basically, apa maksud original release? Original release ni bermaksud first model ataupun colorway certain kasut. Contohnya untuk kasut Air Jordan 1, kasut OG dia adalah pada tahun 1985. Number 6, OG All. So OG All bermaksud original all. Biasanya korang akan nampak term ni pada want to sell post. So bila ada orang jual kasut, dia kata condition OG All. Maksudnya dia bagi original box, original shoelace, original insole, shoe. So basically complete set lah senang cerita maksud OG All ni. Number 7, retro. So retro bermaksud re-release of an OG. So basically kasut contohnya Air Jordan 1 High Chicago, dia retro balik. So dia re-release setelah beberapa tahun. Biasanya macam itulah cerita dia. Number 8, Jumpman. So Jumpman merujuk kepada, Jumpman merujuk kepada logo Michael Jordan Jumpman. Number 9, Women's. So Women's ni basically refer kepada release kasut specifically untuk kaum wanita. Dan biasanya kasut tu paling tinggi sizing Women's adalah Women's 12 US, which is UK 9.5. So siapa-siapa UK 10 tu kadang-kadang diorang kurang bernasib baik sebab kasut tak release size diorang. Number 10, GSPSTD. Okay, so kali ni kita bagi 3 term iaitu grade school, preschool and toddler. Basically semua ni kasut-kasut budak-budak. Kasut-kasut kecil lah, mini shoe. Mana? Ni kasut-kasut kecil. Number 11, PE. PE bermaksud player exclusive. Biasanya kasut PE ni dia didesign specifically untuk a certain player dan most of the time kasut ni very limited dan susah nak dapat sebab dia bukan publicly release. Number 12, sample. Sample merujuk kepada prototype kasut. Dulu saya pernah ada sample kasut Nike
Nike Air Max 1 Susan Missing Link. So label tag dia pun lain dan ada a few benda yang diorang belum tweak untuk kepada final product. Tu sample lah, prototype basically. Nombor 13, BNIB. Maksudnya brand new inbox ataupun baru. Nombor 14, NOS, new old stock. So basically baru. Nombor 15, DS. DS bermaksud desktop ataupun baru. Okay, so term desktop ni adalah term apabila stock tu dia dead. Maksudnya dekat kedai tak laku tapi dia still brand new. Sebab tu namanya dead stock. Basically barang baru tapi tak laku. Tapi sekarang orang still panggil barang baru dead stock. Nombor 16, UNDS. So maksud UNDS adalah buat dead stock, tak dead stock. So basically sarung kasut baru dan buat dia use. Itulah maksud UNDS. Nombor 17, VNDS. So maksud VNDS adalah very near dead stock ataupun use tapi macam baru. Macam baru. Tu maksud VNDS. Nombor 18, PADS. PADS. Pass as dead stock. Maksudnya macam baru juga, sama macam VNDS tadi. Nombor 19, BIN. Buy it now. So basically bin ni korang akan nampak pada listing post auction. Contohnya starting bid RM100, buy it now bin RM500. So kalau korang tak nak auction, nak beli terus, bin lah, letak harga bin. Nombor 20, OBO. OBO merujuk kepada All Best Offer. Biasanya orang yang tak letak harga fix, contohnya dia tak letak harga kasut tu RM1,000, dia akan tulis Nike Dunk Panda UK9 All Best Offer, OBO. Dia nak tengok berapa orang sanggup bayar untuk pair tu. Nombor 21, Flake. Okay, flake ni merujuk kepada apabila buyer dan seller telah agree untuk satu deal di satu tempat, masa dan harga. Lepas tu tiba-tiba buyer ataupun seller decide untuk cancel deal tu. Ni maksudnya flaking a deal lah, flake. So kalau korang dah deal dan tiba-tiba tak jadi, cakap elok-elok je lah dengan pihak yang satu lagi tu. Nombor 22, Boost. Boost merujuk kepada Adidas punya midsole technology, which is sangat selesa. Sekejap. Kasut-kasut Yeezy ada Boost. Sangat best pakai. Sangat best. Tapi mahal sikit lah Boost ni. Nombor 23, Yeezy. Alright, Yeezy merujuk kepada model Adidas Yeezy. So ni adalah Yeezy 350. Founder Yeezy adalah Kanye West ataupun Ye sebab dia dah tukar nama. So basically ni adalah Yeezy. Dia ada beberapa model, 350, 700 dan banyak lagi. Nombor 24, Brick. So Brick merujuk kepada kasut-kasut yang tak ada resale value. So mostly kasut-kasut yang korang tengok dekat kedai, di Foot Locker, JD Sport, semua tu most of the time Brick lah. Kasut-kasut Brick yang tak ada resale value tapi still cantik dan boleh dipakai. Nombor 25, Flip. So flip ni basically adalah apabila korang beli dengan niat nak jual balik untuk dapatkan duit. Contohnya korang beli kasut AJ5 Off-White Black RM3,000 dan korang nak flip RM4,000 untuk profit RM1,000. Macam tu lah lebih kurang, tu flip. Nombor 26, Beaters. So Beaters adalah kasut yang korang pakai setiap hari, yang daily use. So basically kasut yang take a beating ataupun kasut yang korang lenjan. Lenjan, yang korang lenjan. So kasut-kasut yang korang lenjan, yang korang pakai setiap hari pergi kerja tu, tu adalah Beaters. Nombor 27, Bespoke. Bespoke ni adalah custom one of one daripada shoe cobbler korang. Dalam furniture wear pun ada juga bespoke furniture. Basically dia adalah barang custom oleh artisan. Ikut korang lah nak letak leather material apa ke, ke apa, nak letak polystyrene ke, tak plastik ke. Nombor 28, Grail. Grail ada banyak makna. Dia biasanya lain pada setiap individu. Tapi ramai yang guna Grail as for kasut yang diorang paling nak. Ataupun kasut yang diorang hopefully mungkin akan beli nanti, ataupun kasut yang diorang takkan dapat beli sampai bila-bila sebab benda tu sangat rare. Macam ni kasut Grail saya, Nike Air Jordan 1 High Off-White Chicago.
Nombor 29, GR. Okay, GR bermaksud General Release. So basically, kasut-kasut GR ni widely available dekat mana-mana kedai ataupun outlet. Korang pergi JD Sport, pergi Nike, pergi Adidas, semua ada kasut-kasut GR. Nombor 30, FSR, Full Size Run. So Full Size Run bermaksud full size run ataupun semua size available. So korang tanya kasut ni ada size tak kak? UK 9, semua ada. Semua ada size, UK 6, UK 5, UK 4, UK 10, UK 12, full size run. Nombor 31, LPU, Latest Pickup. So Latest Pickup ni adalah biasanya orang guna kasut ataupun item streetwear lain, latest korang beli, yang paling terbaru. So orang katanya, what's your LPU ataupun what's your Latest Pickup? Nombor 32, KOTD, Kicks of the Day. So basically macam OOTD, Outfit of the Day, tapi dia Kicks of the Day, Kasut of the Day. Ni biasanya orang guna hashtag dekat gambar-gambar yang diorang post lah. And last but not least, nombor 33, ni favourite saya, Pahi, P-A-H-I, Pakai Apa Hari Ini. Sama macam K-O-T tadi tapi Melayu nice. Pakai apa hari ni, korang pakai apa hari ni? Pahi. Alright, so sekian saja video saya pada hari ini. Saya harap video ni amat bermanfaat dan telah ajar korang satu atau dua benda pasal streetwear. So saya harap korang boleh like, komen kat bawah video apa yang korang nak tengok selepas ni dan apa term yang korang paling suka. And boleh subscribe, share di Instagram, Twitter, Facebook supaya kita hit 1000 subscriber sebelum akhir 2021. Macam biasa, see you guys on the next video tomorrow 9 PM. Saya Solah Idris, peace out. Bespoke. Bespoke. Bespoke.